Nanti wayang ni burung. Ni burung siapa ni? Ha? Dia tak gigit lah. Jinak burung ni. Kalau orang digigit, orang tak kenal digigit. Weh, tadi. Ni memang burung sendiri ni. Bila sendiri. Ha ha ha, turun. Sini. Oh, cantik-cantik burungnya. Yang dia nama ya, tak ada burung ya. Remis lah adik tu. Sini tengok kau. Ha. Sini. Good.